Assalamualaikum dan salam sejahtera. Uh, bersama kita lagi sekali di episod Doktor Cakap. Saya Dr. Musya sebagai host anda. Dan bersama saya uh, Puan Azlin Perundin Takaful sebagai co-host. Dan juga our special invited guest Dr. Fatimah. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim So by the way, saya Dr. Fatimah binti Muhammad Noor I'm a plastic surgeon from KPJ Ampang Putri Hmm. Thank you doktor. Um doktor zaman sekarang ni kan a lot of people having pressure about we need nampak kena nampak cantik okay. kan. So apa bezanya pressure dulu? I'm sure dulu ada juga pressure tu tapi apa dulu beza dulu dengan sekarang? Kan, bagus soalan tu. Dan cantik-cantik pun kita punya goals hari ni. Cantik. So, okay. beza ni. kalau dulu zaman-zaman like 40s, kita yang umur 40 ni, kita tak ada social media yang banyak. Ada pun Facebook je kan dulu. Sekarang dengan Instagram, TikTok, semua semua pun ada uh, macam semua orang boleh tengok daripada all over the world. Yeah. Maksudnya kalau kita duduk kat kampung pun, kita boleh tahu fashion yang dekat Milan. Like, uh, -huh. uh so, itu menjadikan lebih tekanan lah. And then, ramai yang rasa macam, rasa apa kurang berkeyakinan bila dia compare dia dengan apa yang ada dalam media sosial tu okay. yang menyebabkan dia orang nak ambil jalan pintas lah so cubalah mm. berasik boleh, boleh naik hidung tinggi mana yang dia nak ataupun apa whatever filter yang dalam social media So it's not peer kan. pressure anymore it's Not it. only mm -hmm. peer pressure but celebrity yang kat yeah. dalam mm -hmm. tu Angle dia, dia tengok kat situ yeah, apa yang dia tengok, apa yang dalam yeah. media sosial Dulu kita setakat peer pressure tapi sekarang ni dah Yeah, worldwide pressure Betul How do you find your practice? Ada ada perbezaan tak? Dr. Fatimah dalam practice buat plastic surgery dah berapa lama? Mm -hmm. Ada beza tak the trend of doing your practice okay. yeah. uh, past course. 10 years So Alhamdulillah actually daripada uh, I punya uh, apa daripada doktor sampai buat pakar uh, I join pakar 2010 and then now 2025 so we can see the Almost 50 perubahan years day, perubahan day, 50. kan 50. perubahan orang yang datang so amazingly Sekarang ni semakin younger and younger hmm. Maksudnya I ada patient hmm. like darjah lima pun dah ada so, Darjah lima? Darjah lima sebab nak tinggi Seriously? Hmm. lima Nak tinggi like macam Nak tinggi boleh tak doktor? and then parents they want support. So support and then datang bawa jumpa pakar okay so there's a trend now a, the trend Kau now. orang and, tua je yes and then amazingly juga umur 85 pun still ada yang datang huh? so because kita punya umur uh, yang uh, life expectancy pun dapat tambah mm -hmm. so at uh, macam uh, maksudnya dia orang still walaupun umur 80 still actively social and then kerja 70 tahun yeah. pun still kerja yeah. and they want to look good yeah ah. so from the age group tu But I mean, ada yang muda, ada yang pertengahan, ada yang tua. Yeah. What are the most common thing that they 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 require? I mean, Baya apa tu kan? yang lah. Basically, kalau macam umur kan, kalau tengok pun kita boleh boleh ni. Macam kalau less than, mm -hmm. than macam 20 semua tu, mm -hmm. dia lebih kepada macam masalah jerawat, parut semua kan. Sebab mm -hmm. So sekarang ni kan macam beauty standard tu macam semua orang mm -hmm. kena tinggi, flawless, putih. Mm -hmm. ha, yeah. so yang tu umur ni. Bila umur 20 ke 40, dia banyak perubahan macam lepas bersalin kan, darah jatuh ke, perut dah semakin ni ke, perut besar ke. So dia nak apa, ke arah itu. Untuk umur macam 50 ke atas, selalu hmm. untuk masalah sagging lah. Kita dah start dengan eye bag, nasolabial dan ni dengan crow feet. Hmm. Semua yang apa uh, macam ringka ke, and then untuk tightening lah, tightening here and there. Okay. Okay. So Dr. Fatimah buat semua? yeah, Dr. <laughs> Fatimah, she's a surgeon <laughs> kan. So kalau <laughs> surgeon maksudnya yang <laughs> daripada tak operation pun boleh, operation pun boleh Betul. kan? Betul. Dia invasive and non-invasive. Non berapa Dua -dua. umur patient um, doktor yang paling muda dan yang paling tua berapa? Paling muda of course baby 3 bulan pun ada yeah. Because kita buat Sebab nak kena bagi masyarakat faham juga Gazet mm -hmm. sendiri bukan kosmetik je Sebab kita ada yang apa cacat aa, Macam aa, bukan kita kita tak panggil cacat lah Congenital abnormally hmm. Contoh macam lahir sumbing ke oh, aa, okay. Macam ada yang telinga sebelah tak ada ke Uh, -huh. as yang as uh, day one pun ada oh, okay. Macam lahir-lahir bersalin -lahir Dia tak tak tahu masa scan tu dia tak tengok uh, tak nampak mulut kan so rupanya ada cleft so, uh, so semua tu diagnose kat dalam perut is, And then referral yeah. kepada Dr. pakim uh, itu uh, apa kat peluang ni boleh saya bagi tahu kalau contoh kalau macam bila pregnancy sekarang dah ada 3D 4D Ito? Kan dan boleh nampak dah, dah ada tersumbung <coughs> ke apa <coughs> abnormally so kadang-kadang kita bagi pre Nata counseling lagi. In fact, bila dia bersalin tu dia lebih memahami dan dia lebih psychologically accept. Prepared. Bang, uh, And uh, banyak bezanya dengan bila dah bersalin baru nampak. Uh, persediaan bukan kepada untuk baby tu punya treatment, untuk mak dan family, Betul. mak ayah dan proses pula. acceptance, proses denial yeah. lepas tu terus rawatan ya. Yeah. Yeah. Dia mendidikkan the process. Betul. Interesting. Lepas tu daripada beauty pressure yang doktor cakap tadi, Jan, sebenarnya ada apa kesan pada self-esteem patient doktor lah. Mm, of course sebab That's why lah uh, Apa disebabkan dalam 15 tahun Dah berkecimpung ni kan mm. Hasil lah buku ni Semuanya untuk oh, cantik Oh ada buku Apa <laughs> <laughs> tanya Semuanya untuk cantik Nampak, nampak ke uh, uh, Zoom sikit uh, uh, okay. Okay. Publication by Iman uh, Publication Dan sekarang ni memang Kita launch dekat PWTC ah. Yang sedang berlangsung sekarang uh, Apa hari ni hari last lah So boleh juga dapat dekat Kedai buku terdekat MPHK popular ke Dekat Kinokonia ke Ataupun mana-mana mm. kedai buku Bukan ke Bampirat right? So dalam ni memang ada bincangkan pasal tekanan kecantikan sekarang mm -hmm. yang dilalui oleh semua uh, peringkat golongan uh, ni. Mm -hmm. Sebab antaranya lah yang paling common terutama kalau suri rumah mm -hmm. sebelum ni dia bekerja lepas tu yeah. dia dah mengandung dan bersalin yeah. lepas tu duduk di rumah. So dia dah mm -hmm. perubahan tu kan kena mm -hmm. jaga anak mana sempat nak tacap-tacap nak bersedia apa mm -hmm. and then perubahan fizikal lepas bersalin tu menyebabkan dia lebih tertekan. Mm -hmm. So dia jadi rasa lama-lama dia tak bergaul dia tak kerja macam dia used to work before mm -hmm. jadi kurang keyakinan diri so antara jalan penyelesaian ni diorang ada yang consult right. uh, saya lah untuk uh, untuk solution so doktor rasa memang kosmetik surgery ni adakah satu rawatan lah uh, yang berkesan untuk self esteem ataupun okay. apa doktor rasa pasal tu so, apa ni rawatan kosmetik ni sama juga contoh macam kalau orang kerja manis kenalah mm -hmm. ubat kerja manis kan? mm -hmm. sama juga uh, bah bahagian kosmetik kalau misalnya nampak benda tu tak normal we are trying our best to make it like kepada normal balik Supaya dia boleh socially acceptance Dan dia boleh confident lah Contoh macam uh, ada apa sumbing dekat langit-langit Okay Kan bila dia sengau macam mana dia nak bercakap Dekat oh. sekolah cikgu pun tak faham And then bila dia nak minta kerja interview uh, mm. Dengan apa ni menyebabkan dia rasa tak confident Mesti orang tu tak nak ambil sebab dia tak dengar And ada certain certain kerja Dia orang tak boleh buat sebabkan Keadaan Kesengauan tu ha huh? uh. so Benda-benda macam tu lah kita cuba sebaik sedaya upaya kita combine sekali dengan doktor ENT, doktor OMF untuk sekali ramai-ramai doktor buat ramai sekali multidisciplinary ramai, untuk um, bagi benda tu as perfect as normal Okay uh, So it's a form of treatment but mm -hmm. it's always not jalan pintas untuk mendapat mm -hmm. macam supaya orang tu sayang ke yeah. kebahagiaan ke hmm. Hmm. sebab ada orang lepas buat apa-apa yang dia punya demand di mm -hmm. tu dia still rasa tak puas hati yeah. dan dia tak dapat juga kebahagiaan yang dia nak Terus ada faktor-faktor lain kos yes, cosmetic ada. surgery ni ataupun uh, apa yang Dr Fatimah boleh offer just one of part of, part ya, of it. untuk melengkapkan ah uh. uh, mm -hmm. macam tajam macam kita buat rumah ID kan ada finishing dia uh, and kita sebenarnya actually complement tu ada ada tens juga lah misalnya uh. so, tempat lain perlu dia mikir ah since kita bercakap pasal sebenarnya untuk saya saya menarik Dr Fatimah because uh, isu pembenahan plastik dan mm. nak kelihatan Elok lah. Mm. Cantik tu satu hal. Uh, presentable kan. Betul. Contoh Sebab macam Remy cakap life expectancy banyak, orang more on social media. From perspective of Islam you know kita ada issue juga mm -hmm. kan kadang-kadang tu boleh tak you last uh, you know uh, Betul, opinion you on that part sebelum kita dig into the whole situation tu. Okay that's a good question actually sebab kebanyakannya lah majority yang datang dekat my clinic pun ramai yang muslimah maksudnya so they always ada konflik dalam diri sama ada uh, di antara dua konsep sama ada nak kesyukuran macam cukup lah apa yang ada mm -hmm. kan dengan, okay lah apa aa, je dengan, uh, apa uh, patutkah aku buat ni patutkah aku buat ni always ada tinggal balik itu. So I punya approach always uh, kita dalam Islam ni uh, Allah memang sukakan kecantikan. Allah itu cantik dan Allah itu sukakan kecantikan. Mm -hmm. In fact ada ayat laqad khalaqnal insana fi ahsani taqim. Mm -hmm. Maksudnya Allah sesungguhnya Allah jadikan manusia itu ke sebaik-baik kejadian. Mm -hmm. Maksudnya we are perfect already. Mm -hmm. Baik. I uh, in order to apa to do that kita kena jagalah apa yang Allah bagi dengan yang ke, apa kesempurnaan yang Allah bagi tu. Mm -hmm. So why not? Kalau contohlah as simple as ada jeragat kan. Mm -hmm. Ada hitam-hitam. Tu start with memang tak ada jeragat, tiba-tiba mm -hmm. ada jeragat. Apa salahnya? Boleh. Mm -hmm. Untuk kita buang. Sebab banyak tanya apa hukumnya doktor, apa hukumnya doktor. Mm Habis -hmm. uh, si I kena bagi tahu jeragat tu terjadi sebab aging, hormon. Mm -hmm. Kita duduk kat Malaysia ni memang cahaya matahari almost 24 hour, tak ada musim-musim. Ah -musim. mm -hmm. uh, so uh, pigment Tu dia dia berlaku dengan cepat dan uh, bukan ni boleh macam sekali-sekali buat terus hilang tak macam tu So dia ada proses kan. Okay. So always uh, dalam proses tu sendiri pun kita boleh dapat pahala. Saya mm. cakap mm. macam tu lah So it's bukan not wrong hati, lah. Tak uh, uh, yeah, tapi always kena bersedahana. Bersedahana. Yeah. Jangan over sampai kita lupa lepas nak tu. Yang, yang penting. Ada orang jadi mm. addict. Uh, so lepas ni dia tak sudah lagi, nak lagi, nak mm. lagi. That's the problem yang kita kena sentiasa bersedahana. bersedahana. Tapi uh, Adakah semua yang ada di market sekarang ni mm -hmm. Kan dia macam-macam kalau tengok kan satu part kulit satu Betul kulit tu pun dia ya. uh, Ada injection, Betul. Ada apa macam-macam yang tarik kan ya. uh -huh. saya pun tak pandai juga <laughs> <And> <laughs> Lepas tu dia ada laser dia ada operation so in terms of Basic Which itu. one yang actually memang semua boleh ke atau apa. Ada, ada things yang yang actually kita kena hati-hati Betul always kita kena balance antara modal mm. uh, right dan uh, benefit Benefit mm -hmm. dan mudarat InsyaAllah I try my best in my practice I memang nak buat syariah compliant only okay. So benda-benda yang uh, Contoh Kalau contoh injection lah kan Injection ni kita kena kaji lah Apa benda yang dicucuk tu Adakah sumber dia halal Adakah dia ada related dengan posain ke Inzir ke apa ke kan Yang benda yang memang Definitely yang tak boleh Sebab I bukan orang yang Pakar dalam bidang hukum hakam ni bukan Tapi kita mm -hmm. sebagai muslim as a Muslim, as a semua orang pun. Kita kena tahu apa yang kita ambil. Sebab kita yang akan makan, kita yeah. yang akan pakai. Dan kita yang merelakan diri kita untuk dicucuk. Bukanlah. Dan doktor tu kata, okay, okay, uh, you, you need to find out juga lah. Sebab sekarang ni klik je dapat Tahu kan? Mm -hmm. uh, so sumber tu satu. Lagi satu, uh, apa ni, I selalu rujuk kepada bahagian-bahagian tertentu, contohnya mufti. I buat uh, apa, pembedahan ni okey ke tidak? Macam oh, mana okay. dari segi hukum syarak Sebab dia always tak ada yes or no. Dia mm -hmm. always ada clause. Kalau orang ni macam ni, situasi dia macam ni. Orang ni macam ni, situasi dia macam ni. Bersebab lah kira-kira. Yeah. Doktor, so kalau patient datang jumpa doktor kan, mm. macam mana, apa stepnya untuk doktor suggest apa rawatan yang dia perlu dah bagai okay. macam tu eh. Uh -uh. Ada kawan cakap saya, Lin, you ni kena buat tarik collagen. Uh -huh. Dia cakap, Okey biasanya bila orang cakap macam tu, kita sebenarnya tak ada rasa apa. Tiba-tiba. kan, Bila orang cakap macam tu, kita akan jumpa doktor. Ah, Macam mana doktor akan guide saya untuk okay. advice saya? Again, ada dalam buku ni. Ah, kena kena beli. Tapi basically lah, biasa kan datang doktor ada orang bagi tahu. Saya rasa macam okey-okey bila ada orang bagi tahu tu, ya rasa ni. Okay, Contoh, semua orang ada nasolabial kan. Tapi semakin kita berusia, dia makin deep lah kan. So, kita nak tighten sikit. So, dia punya nasolabial jadi kurang lah kan. Betul okay. Usually Bila macam tu I selalunya Dua kali consultation yeah. First kali Apa yang you nak Bukan oh, apa oh. yang orang lain nak. So, Itu paling penting. Yeah. Sebab kalau kita buat orang lain punya. Orang ni dah suka dah. Orang tu tak suka pula. Dan yeah. That never end. Semua orang. Huh? Never Habis. Yes. First dia mesti apa yang you nak. Okay. Kalau dia datang dengan bawa gambar. Contohnya ada klien saya datang. Saya nak macam. Macam saya nak jadi macam Dr. Musya ni. Sebijik macam ni. Hidung macam <laughs> ni. <jadi, laughs> uh, that one red, red, flag for me. Uh, uh, kita okay. dalam pelajaran surgery ni. Kita ada dah guideline. Orang-orang macam mana. This is you should touch or not not touch or something like that. Expectation. Oh, expectations. expectations. Mm -hmm. Sebab kita kena tahu expectation. So in order to do that, satu session selalu tak sempatlah. lah. So Sebab selalu orang yang walk into my clinic, dia dah fikir lama dah actually. Dia dah fikir, kadang-kadang dia, dia bincang awak dia ada yang rahsia-rahsia tak nak bagi tahu. Yeah. In masa husband outstation dah datang, dia ni uh, buka rahsia pula ni. Uh, so, uh, ada juga. <laughs> so ada macam, ada yang nak sorot-sorot supaya tak nampak. Dan ramai yang nak buat, tak nampak buat apa-apa tapi nampak terus result dia. Okay. Maksudnya tak nak ada down time tu. Uh, oh, uh, immediate, immediate effect. effect. Immediate oh, effect. All oh, settle. Susah ni contohlah. I kata Okey, I kena, contoh I back lah. Okey, kalau buat operation, ambil masa dalam seminggu dua minggu dia bengkak sikit. I tak nak yang bengkak tu tapi I nak tengok dia tegak. That's <laughs> problem lah guys. So I need another <laughs> session untuk <laughs> cerita. Pro and cost, blah, yeah. blah, blah. Lepas tu, sekarang ni sebab dah teknologi modern, mm -hmm. uh, kita ada yang non-invasive. Non-invasive ni contoh, macam kalau tanya pasal kolagen-kolagen tu kan mm. dulu kita pakai dulu susuk-susuk kan zaman oh susuk. Dah, dah cakap, zaman tak zaman dulu-dulu pun ada susuk yeah. kan so sekarang ni ada susuk modern uh -huh. uh, usually ada uh, orang cakap susuk ni orang kata macam mistik-mistik kan uh -huh. uh, tapi sekarang ni kita dah banyak uh, uh, apa macam pembaharuan yang susuk tu ada yang boleh larut okay. Ada yang boleh larut kan uh, and then yang dulu yang kata tak boleh tu kadang-kadang dia ada kaitan dengan macam gym lah apa something. Yeah, like. yeah. So kan ada, ada ada masalah lah dengan kepercayaan isu benda-benda macam tu. Apa maksud doktor boleh larut tu? Boleh larut. Oh dia menggunakan uh, sebab dia punya konsep. Uh -huh. Contoh kita isi track lift. Track lift okay. tu benang kan. Benang yang masuk bawah kulit. Uh -huh. uh, benang tu kita gunakan untuk masuk bawah kulit dia menyebabkan jadi parut. Parut okay. kat dalam. Bila parut tu dia jadi fibrosis. Fibrosis tu bila uh, tu dia menegangkan kulit. Okay. Kadang-kadang ha, ada yang guna emas, ada yang guna perak, ada yang oh. guna rangsas yang dia tak menyebabkan larut. Okay. Ha, so dia okay. jadi permanent kat situ dan dia jadi foreign body. Mm -hmm. Sometimes dia boleh jadi benana. It susuk tak, uh, itu susut tu. Itu susut lama tu. Itu susuk lama. Mm -hmm. ha, so yang menyebabkan tak boleh nak nak keluarkan. Mm -hmm. So kena jumpa ni untuk kita pula operate. Ha, so sekarang ni kehadiran teknologi baru mm -hmm. ha, untuk susut-susut tu. So dia boleh larut dah. After macam lepas tahun, 2 tahun Dah larut so kena buat balik. Okay. Dia bertahan 2 tahun? Uh, so, tak, dia, ada jenis. Ada jenis. Mungkin oh, yeah. dari segi hukum hakam memang dia ada uh, sentiasa ada debat benda ni oh, benda apa yang kita uh, masukkan that's why sekarang ada yang terbaru which is I guna banyak dia, dia panggil endolive kita tak masukkan benda asing, kita gunakan lifting dengan laser saja. Haa, ah, so time pun kurang. So besok dah boleh pergi kerja. So tak ada isu syak wasangka. Ah, Tak ada isu ah, uh, takut benda asing. Syubah. Yeah. Syubah, benda-benda yang lebih ramai right. yeah. lah. So always ah, pilihlah yang bijak ah, dalam buat pemilihan untuk diri sendiri. Sebab orang yang ni kita yang volunteer untuk jumpa doktor untuk dirawatkan atau mendapatkan pendapat. Ya, dapat semula, ya. So sekali benda yang tak pemenang ni lebih Um, InsyaAllah dia lebih selamat bukan apa sebab dia, untuk infection punya risk tu okay. sebab always apa-apa kita buat benda asing dia akan detect eh ni bukan badan saya ni. Hmm. Ha, contoh uh, implant hidung kan. Lama-lama ha. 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 uh, kita kena off ha. uh, macam gitulah. Hmm. Yang yang orang selalu inject-inject sekarang ni apa? Ah filler. No inject apa? Inject. Oh, I vitamin. vitamin C. Vitamin. Ah, uh, ataupun stem cell ah, lah. Macam, -macam apa macam semua. Ah. So, the uh, that one is another another topic. topic we should <laughs> okay, to check for on stem cell. Okay, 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 Tapi basically, dia adalah rawatan tambahan yang menyebabkan macam contoh stem cell tu dia ada auto uh, apa macam dia, uh, kita belum detect lagi penyakit tu kita dah repair. Tapi boleh dia juga lah. untuk kecantikan? Boleh juga untuk kecantikan sebab dia melambatkan proses penuaan. I see. So, lain-lain lah. Uh, uh, Tapi against so kita everything. kena bincang in detail sebab dia ada banyak exosome lah. Okay. Uh, dia ada secretome, hasil-hasil daripada, kita kena lah sel mana yang dia ambil. Berapa million sel yang dia ambil, yeah, satu so, so yeah. Lepas tu daripada, daripada mana sumber mm. dia? Daripada human ke yang uh, apa, non-human punya Terserang saya tengok cerita kat sini tak tahu apa kat ni terserang sebenarnya sebab tu Fatimah dia ialah background agama semua kan kalau jumpa dia saya cakap buat buatlah apa-apa nak buat dekat saya tapi jadi halal For my practice saya yeah. kena check satu-satu so take take time untuk I kaji satu-satu produk tu untuk bila saya nak guna in practice contoh um, Uh, botok sendirilah nah, okay. Botok, botok, botok yang sendiri Semua orang ke? pun tahu I guna juga untuk Macam braxism Kalau macam Twitching-twitching Kita guna untuk rawatan okay. So definitely Dia tak ada masalah pun akan uh, walaupun dia, dia panjat online sebab dia merawat penyakit hmm. tapi kalau tak ada penyakit kita guna untuk semata-mata untuk kecantikan itu problem sikit sebab dia, dia dari substance yang kita lah sebab daripada hinze tapi sekarang ni daripada Korea ada baru company cakap dia ada non-poison punya hmm. botox which is toxin yang diambil daripada organism lain okay. so benda tu I kena masa untuk kita kaji tengok side effect dia hmm. dia dah establish ke tidak FDA approval ke tidak macam mana ethics mm -hmm. dia. So it's a lot of things uh, untuk kita kaji before kita boleh implement Then always ada ada uh, apa kita kat Malaysia ni bagus lah kita dah ada uh, apa badan-badan tertentu untuk mm -hmm. ni contoh kalau kita uh, dekat medical ni kita dah ada MDMA ke tidak. Mm -hmm. So uh, dekat belakang tadi tu dah ada orang yang buat ny yeah, check. Uh, so kita kalau macam dekat hospital pakar KPJ mm -hmm. Abang Putri sebab kita ni JCI lah apa-apa semua kita, semua tu dah ada orang yang ni. Mm -hmm. Dia orang yang check kalau bahagian ni orang ni cek, yang ni bahagian ni orang ni apa yang nak tambah kongsi tu banyak benda sebenarnya kan bukan yeah. simple so pentingnya berjumpa dengan doktor yang bertauliah. betul, ya. Uh, kan that's important bit sebenarnya yeah. kan satu tahu baseline apa benda yang kita buat kedua komplikasi cuba betul. kita sikit komplikasi mm -hmm. Dr. Fatimah oh, ha. Uh, <laughs> Okey sebab uh, tak sekejap lah sebab I dah almost 15 years in mm -hmm. a, ni kita dapat banyak contohlah yang paling contoh kalau masukkan benang yang mm -hmm. tu sometimes ada orang tu ada kencing ni so dia prone to get infection so tempat ini masukkan benang sebelum dia larut dia dah jadi banana. So menyebabkan I kena remove pula benang-benang tu mm -hmm. patut contoh lain uh, ada yang macam uh, sekarang ni in fact Uh, komplikasi dia bukan sikit sampai dia men meninggal Ui, ramai uh, contoh uh. macam uh, inject silikon mhm mm dekat bahagian-bahagian besarlah -bahagian contoh di punggung ataupun di payudara mm -hmm. dekat situ salur darah kita besar mm -hmm. bila salur darah besar mm -hmm. injection tu termasuk pada salur darah dia pergi ke paru-paru mm -hmm. bila pergi paru-paru dia terjadi pul pulmonary embolism mm -hmm. yang menyebabkan sesak nafas dan meninggal mm -hmm. in fact kita memang ada kes-kes macam tu bukan bukan sedikit banyak kalau you tengok statistik pun tinggi yang menyebabkan kematian di umur orang-orang yang muda 25 30 uh, apabila apa mendapatkan rawatan yang tidak bertahuliah lah mm -hmm. Maksudnya kita tak tahu Silikon tu daripada mana Adakah dia medical grade mm -hmm. Lepas tu dia injection tu Bahagian mana mm -hmm. Lepas tu macam mana Boleh masuk salur darah In fact Komplikasi itu Boleh terjadi Di tangan doktor pakar sendiri mm -hmm. Apatah lagi Kalau yang tidak mendapat uh, yeah. Cuma kalau di tangan pakar tu Risiko dia rendah Risiko rendah Kalau dia, ya, so, dia ada apa-apa apa Boleh buat Kita ha. guided Dan kita tahu macam mana Kalau terjadi Apa yang patut kita buat Within that 24 hour Yang golden time tu jadi macam ramai tak orang datang daripada negara kat luar lah, luar negara yang datang ke Malaysia untuk buat Sebab betul. Ah sebab ah sekarang ni kan dah global. Kadang-kadang dia orang come contohlah ah group apa operation misalkan payudara ataupun ketat ketegangkan mm. di UK berapa harga dia di US berapa harga dia di Arab berapa harga dia di, di Malaysia, Malaysia berapa harga dia yeah. Alhamdulillah sekarang Malaysia kita punya apa uh, industri untuk uh, medical ni quite good actually and then kita punya mata wang tu dia orang rasa still affordable mm. untuk ni so I I cakap dengan I punya ni kita kena letak peta dunia lah dekat I punya map ni so <laughs> then kita <laughs> boleh tahu orang daripada negara mana sebab almost uh, daripada Korea sini pun ada yang datang oh, dari Bangkok oh, pun oh. ada yang datang daripada Malaysia rawat. daripada Somalia Uh, daripada ni datang kat klinik dan boleh kata dia quite global. Uh, mm -hmm. I punya patient mm -hmm. yang pelbagai masalah lah. Uh, so nak kata tu. Strong uh, from head to toe lah. Yeah, surgeon covers everything. Ya yeah, daripada tanah daripada rambut. Dah sakit dan cantik semua, semua <laughs> uh, And then sebab kita uh, apa plastic surgeon any complication pun sometimes ada masalah daripada bahagian lain pun kita try to troubleshoot. Kita cuba uh, komplikasi yang kita sentiasa terima lah. Mm -hmm. Kita tak ada salahkan. Sometimes kadang uh, memang ada tindakan tu. Kadang-kadang uh, kita tak tahu tempat tu selamat ke tidak. Sometimes ada yang datang saya tak tahu pun doktor. Kawan-kawan saya ajak. Mm -hmm. uh, tengok dia okey tiba-tiba dengan saya pun tak. Tiba-tiba jadi tak okey. Dia uh -huh. pressure pula. Dia pressure Tampak juga. Dan. Tapi daripada pengalaman doktor lah kan. Kalau ada tak yang doktor terpaksa tolak. Uh, kalau macam saya datang ke doktor. Doktor saya nak putih dan kulit tegang lah. Ha, ha saya umur 50, hampir 50. Ha, oh, tak nampak macam 50. <laughs> Dan macam, macam, mana? Apa macam mana? Ha, uh, okay. Sebab kalau macam contoh, Puan uh, sendiri consultation pula ya. Perfect, uh -huh. cuma sikit-sikit just untuk kacak kulit, apa semua tu always ada skin booster, hmm. macam untuk just ni, uh, untuk uh, how I, I need to know your expectation, uh -huh. uh, sampai nak tegang mana, okay. uh, kalau contoh kalau nak tegang betul memang kena tarik lah operation lah, yang tu immediate, sebab uh, kalau macam you nak sekejap-sekejap just untuk Uh, I suka pakai apa apa ni uh, age gracefully. Pastu uh -huh. maksudnya penuaan tu memang akan ada walaupun you buat facelift after 10 years you need to you need, you need to do again. Tak ada yang kekal. Tak ada yang kekal ni uh -huh. kan. Ha. So, lah, uh -huh. Uh -huh. so basically I always ni kita uh, more towards maintenance mm -hmm. rather than enhancement. So uh -huh. apa effect pada macam kita bilang badan eh kalau ada certain things tak effect contohnya effect, effect, uh, yeah. uh, yeah. kalau untuk macam skin booster injection yang macam uh, stem cell ke macam rejuran ke ya yeah, itu just vitamin macam kita ambil vitamin oral okay. tapi oral bila kita makan kita kena proses usus mm -hmm. lepas baru sampai kat kulit organ yang tak arit kulit mm -hmm. so lambat kan nak shortcut nak shortcut <laughs> so kita ambil uh, ni terus inject, terus ke, inject. ke bahagian mm -hmm. tu so dia tak ada masalah dari segi ni sebab dia absorb dan uh, kajian menunjukkan dia just absorb macam mana kita makan vitamin C dalam mulut kita uh, dekat muka dia akan absorb juga. Okay. Dan dia punya proses lebih cepat lah. So Dia terus pergi ke tempat target tu. Apa pesanan terakhir doktor lah untuk uh, wanita dan masyarakat lah berkenaan uh, uh, dengan kosmetik ni? Kosmetik ni? Um. Uh, suka saya nak ingatkan, uh, diri saya juga. <laughs> Sebab selalu kita nak ingatkan orang kan, diri saya sendiri juga. Uh, always kita tingkatkan kesyukuran. Okay. Uh, bila kita lebih bersyukur tu, kita akan jadi lebih kona'ah lah. Maksudnya kita tak over-over. Saya nak cantik, saya nak muda, saya pun... Saya, saya pun tak nak ada ringka-ringka tapi kita lebih kepada penjagaan uh, rather than kita buat something yang lebih mudarat saya sentiasa maintain saja maintain maintenance sentiasa kalau uh, penonton kita nak tanya Dr Fatimah ataupun nak dapatkan uh, you know uh, jumpa Dr Fatimah kat mana Ah, kalau kalau sebab sekarang ni media sosial kan. Ah, kalau doktor ah, kalau Instagram tu Dr Fatimah Plastic Surgeon, itu memang Dr. official. Dr Fatimah Plastic Surgeon. Surgeon. Ah, okay. itu memang official. Kita buat yang macam work related lah, benda-benda ah. yang berkaitan dengan kerja. Ai tak share pun pasal operation apa ai buat tu. Selalunya sebab benda tu selalu yang datang jumpa ai semua nak rahsia. Ah, So ai respect boleh. that dan ai yeah. tak ni pun. Tapi kat situ adalah kita apa event-event, apa kesedaran yang kita buat awareness ke something like that boleh contact dekat situ. In fact kalau DM tu kadang-kadang saya -kadang tak jawablah. Hmm. Ada orang yang tolong jawabkan dekat situ. So, boleh boleh dapat appointment di KPJ Ampang Puteri uh, 3.13. Yang <laughs> <aggiungoran 10> penting. <laughs> yeah, penting. Last but not least, uh, semuanya untuk cantik. InsyaAllah bermanfaat. Boleh dapatkan di semua uh, kedai buku pembahamkiran. <laughs> di mana-mana seluruh Malaysia. Anak tanya? Doktor cakap.